Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman yunzir ba'san sadida min ladun wa yubashshiral al mu'minina allazina ya'maluna as-salihat bi lahum ajran hasana. Ma kasina fihi abada wa yunzir allazina qalu taqwallahu walada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad Amma Bang Yang dihormati sahabat-sahabat maya sekalian Kita sambung balik pengajian kitab kita Yakni Bahru Mazi Jilid ke-13 Dalam tajuk yang baru Yakni tajuk apa? Babul Maja'a Fil Ribah Fil ri Ribah Apa itu Ribah? Bab yang telah datang ia pada menyatakan me, Mengumpat Itu ha, tu Ribah tu mengumpat Ketahuilah kiranya saudaraku mengumpat itu dapat kita tahu pengenalannya dengan kabar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya tu Mengumpat itu dapat kita tahu pengenalannya dengan kabar daripada Nabi. Nabi bagi mengumpat tu apa istilah mengumpat tu macam mana yang dikatakan mengumpat. Okey an Abi Hurairah ta khala Qila ya Rasulullah man ribah khala zikruka akaka bima yakruh Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang namanya Abu Hurairah Siapa dia Abu Hurairah ni sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Seorang sahabat penulis hadis yang banyak ah kan ah tu penulis hadis penulis, meriwayatkan hadis yang banyak 5,000 lebih hadis. Abu Rarah ni juga merupakan salah seorang daripada ahli sufah yang 70 orang tu. Ahli sufah yang duduk belajar dengan Nabi face to face selama 70 orang tu. Abu Rarah salah seorang daripada dia. Kat mana ahli sufah ni duduk? Kita pergi ke ke mana? Ke Madinah. Kita pergi makam Rasulullah SAW belakang tu belakang ada macam pangkin tu ada situlah 70 orang duduk kan dan mereka ini makan tak ada apa pun tak ada harap ihsan daripada kan jemaah-jemaah lah ha tu punya yakin dan tawaduknya mereka Abu Hurairah katanya telah ditanya oleh orang akan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan hakikat umpat itu bagaimana ha. macam mana yang dikatakan umpat Maka kata orang, Ya Rasulullah, apa itu umpatan? Dan bagaimana kita tahu sebenar-benar nama pengumpat? Maka jawab Rasulullah SAW, umpat itu ialah sebutan engkau akan saudara engkau dengan apa yang dibenci di belakang matanya. Ha, itu definisi umpat itu adalah kata-kata yang boleh menyakitkan hati orang. Kan? Orang pun jadi benci bila dia dengar tu kan ha, tu jadi benci jadi tak suka kan ha. macam orang kata kita lah kita orang katakan kita kita suka lah kata-kata yang buruk tentang kita ni eh, kita tak suka kan ha. kita lebih suka lebih selesa lebih complacent bila kalau orang ada orang kata oh dia tu bagusnya ah ha. tu kita suka kita manusia biasa tuan ha. kan okey mengumpat dan misalnya ha. macam mana yang kata mengumpat Misalnya Sesungguhnya telah dikatakan oleh Nabi Dalam masalah 23, 236 tadi Akan pengenalan mengumpat Maka dapatlah tahu daripadanya Apa itu mengumpat Apabila seorang itu menyebut kan Kepada lawannya Bercakap akan apa yang dibenci Kepada orang yang disebutkannya Di belakang matanya Maka ialah orang mengumpat Dan cakap yang dibenci itu namanya mengumpat. Segala kata-kata cemuhan di belakang lawannya itu, itulah mengumpat. Misalnya seperti, ha, tu yang kata Syekh Idris Almarbawi ni. Dengan karangan Kitab Baru Mazi ni. Bukan cakap dalil. Dia buat kisah, dia buat catu cerita pula. Perumpamaan pula. Macam mana yang nak mengenal ha, yang kita kategorikan umpat itu. Misalnya seperti Muhammad. Yang sedang berbual dengan Ali dan Omar. Tiba-tiba lalu dekatnya seorang nama Mahmud Maka kata Muhammad kepada Taulanya Nam, Yang nama Ali dan Umar tadi tu Tengok-tengok Si Mahmud tu rengkat Ha, tu Yang Muhammad ni kata apa Punya nak mengata orang Dia beritahu Ali dan Umar dia kata apa Weh yang tengok tu Umar tu rengkat Rengkat ni jalan Capik sebelah haa Kaki pendek sebelah atau dikatanya si Mahmud itu berbinikan orang jahat. Kawin orang jahat pula. Atau dikatanya perut Mahmud itu buncit. Sebab apa? Sebab makan duit haram banyak sangat. Atau katanya si Mahmud itu menyingkabar kena cucuk hidung. Atau si Mahmud itu tidak berbudi. Oh macam-macam dia hamputnya tu. Itu yang jadi bahayanya umpat itu. Maka sekalian perkataan itu sekiranya didengar oleh Mahmud Tentulah naik berang hatinya dan datang ia menyerangnya Maka itulah yang dinamakan Dinamakan umpat Adakah orang yang kena umpat tu Yang dicercah di belakang Mari kita tahu oh, terima kasih lah Apa kata kat aku kan? Kalau boleh kata boleh ada Pak makam yang tu memang tinggi Kan kau tidak tersesah dengan penumbuk, penerajang. Dia angkat empat dua tu, kau empat dua tersesah. Ah, ha, tu ada. Takkan nak kata ucap terima kasih, tak ada. Kan? <tuh> Masalah 238 mengumpatkah juga namanya jikalau ada sebenarnya yang disebutnya itu di belakang mata mamut atau ada pada mamut. Tadi kita kata yang Contradict lah eh, Di sebalik daripada tu. Ni Apa pula kisah dia Yang kita kata tu semua ada dekat Mahmud Empat juga kan nama dia Maka dijawabnya Dapat faham daripada sepotong hadis yang akan datang Ini ialah empatnya namanya Empat juga namanya Dan hadisnya begini katanya Kholah Aro'ayta inka nafihi ma'akuluh bertanya satu orang pada Nabi, Ya Rasulullah, kabarkan pada hamba apa macam, jika ada pada orang yang hamba sebutkan sifatnya, yang dibenci itu apa-apa yang hamba sebutkan, adakah nama hamba pengumpat jua? Tanya Rasulullah sahabat-sahabat ni. Adakah dikatakan umpat ni, hamba ni umpat juga? Padahal betul apa yang kami sebut tu betul eh. Maka Rasulullah jawab, Kholah, in kana ma taqulu faqad ihtabata sabdanya jika ada pada orang itu apa yang kamu kata di belakang matanya maka sesungguhnya engkau umpat akan dia maka bernama engkau itu pengumpat umpatlah ancerca dia umpatlah walaupun benda tu memang ada dia ringkat perut buncit perut buncitnya hitam kulitnya itu kan wa illam yakun fihi ma taqulu faqad bahat dan jika tidak ada pada orang itu apa yang kamu kata maka sungguhnya telah engkau ada-adakan bohong akan dia umpatlah namanya dia tak macam itu hang kata macam tu umpat kau dia dengar dia marah tak marah masyaallah marah sungguh ha nah, tu kata Abu Isa At-Tirmizi pada bab ini ada riwayat daripada Abu Barzah Ibnu Omar dan Abdullah bin Amr tu sahabat-sahabat Rasulullah juga ada yang lain ada meriwayatkan hadis ini juga. Katanya lagi bermula ini hadis Hasan lagi lagi sahih. Ha tu. Seterusnya masalah 239 mengumpat berhadapan muka apa hukumnya? Ha ni kita, tadi kita kata belakang, ni kita umpat depan-depan pula. -depan seperti seorang memukul anaknya dengan sebab jahatnya dan congkaknya ini sombong congkak tu Dan lain-lainnya Tiba berkata seorang kepadanya Engkau tak tahu mengajak anak Atau dikatanya bapak borek Anak tentu ada rintiknya Yang ni jahat anak itu Jika sedikit pun menurut tabiat bapaknya Maka apa hukumnya Orang mengumpat berhadapan seumpama itu Aduh. Dia ada pokoknya Mari seorang ni kata Anak, anak ni memang jahat Jahat tu sebab apa bapaknya borek anaknya rintik sikit sebanyak ikutlah perangai bapak tu ah tu depan-depan kata maka kata imam an-nawawi dalam syarah muslim mengumpat itu menyebut dan mengata orang di belakang matanya dengan barang yang tidak disukanya seperti tersebut misalnya di dalam masalah 237 itu dan jika menyebut dan mengata yang huduh di hadapannya dan di mukanya maka itu bahat namanya kedua-duanya haram hukumnya belakang tak boleh depan tak boleh nanti punya orang yang kata ha ni tak pandai jaga anak oh ya tak boleh kasak bahasa tu seterusnya masalah mengumpat dan macam rupanya kata Imam Al-Ghazali di dalam Ihya ketahui olehmu pengenalan umpat itu ialah menyebut aib orang di belakang matanya umpat itu adalah seperti mana mengaibkan orang mengumpat dengan menyebut aib orang di belakang mata. Sama ada engkau sebut barang yang dibenci orang itu pada badannya atau keturunannya atau kejadiannya atau pada perbuatannya dan perkataannya atau pada agamanya atau pada dunia hingga kan pada kainnya pada rumahnya dan kenaikannya ha, tu nak mengumpat orang ni tak kira lah hang kata dia apa dibenci orang tu pada badannya ke empat keturunan dia ke kejadian ke kejadian dia ke perbuatan dia ke perkataan dia ke pada agama dia ke dunia dia ke sampai ke dalam kain dan pada rumahnya ataupun kenderaan yang dia naik alah kereta pun cabut beli pun hutang ha, tu mengumpat pada badan orang dan misalnya ha, tu mengumpat pada orang dan misalnya pada badannya mana? Macam mana tu? Kata Imam Ghazali ada pun mengumpat pada badan Maka seperti katamu dia itu kelam mata Dia itu mata juling Dia itu botak kepala Dia itu rendik Rendik ni ya apa rendik? Rembang Setengah orang kata rembang Rendah rendah Rendik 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 Ataupun Renjong Renjong ni kata Renjong Renjong ni apa? Jadi rendik kan rendik Rendik ni rendah Renjong ni tinggi Tinggi pula tu kurus ha, tu renjong nama dia Janggalah Dan itu hitam legam Dia tu kuning pucat Dan lain-lainnya daripada barang yang Terlupa sifat Terlupa sifatnya Membenci orang yang dikatakan tu Orang tu benci Angkatan semua tu Orang tu akan jadi Jadi benci Tu Tu pada badan Seterusnya mengumpat pada bangsa Dan misal-misalnya Tadi badan ni pada bangsa pula Kata Imam Azali Ada pun mengumpat pada bangsa maka iaitu seperti kamu kata bangsanya pembajak tanah bapaknya Hindu atau Cina bangsa kutu-kutu sangat anak orang fasik ini orang tukang kasut anak orang tukang kasut dia anak orang pengangkut sampah sebagainya daripada sesuatu yang dibencinya semata-mata mana bangsa dikatakan anak pekebun lah anak tukang kebun lah macam-macam lah anak driver lah Allah nak tiri lah, nak angkat Allah tu <tuh> kata Zubaidi ada punji jikalau biasanya dicakapkan sebagai yang tersebut itu seperti sudah jadi kemegahannya maka bila dikatakan dengan lidah tidaklah umpat lagi namanya angkat tak bila dia seronok ha, dia seronok tak apa ha, tak apa mengumpat pada perangai pekerti dan misal-misalnya Kata Imam Al-Ghazali ada pun mengumpat pada perangai itu. Maka iaitu seperti kamu kata. Si Ainu tu jahat perangai peketinya. Tak bagus budi bicaranya. Ia kedekut. Ia orang membesarkan diri. Ia orang tak mau menurut apa mufakat orang. Ia orang pembengis. Ia orang penakut. Ia orang lemah. Banyak kerja tidak terbuatnya. Dia orang tidak berperut. Tidak ada hati perut. Ini orang berani buta dan lainnya daripada umpatan perangai dan tabiat ah. tu pada pada perangai macam-macam macam-macam kisah tu mengumpat pada agamanya dan misalnya kata Imam Ghazali ada pun mengumpat pada agamanya maka iaitu seperti kata orang orang itu pencuri penyangak engkau kata pembohong orang itu tahi arak orang itu penipu untuk kuat inaya untuk mempermudah gunakan semayang tidak berzakat semayang tidak menyempurnakan rukuknya dan sujudnya orang itu tidak peduli najis orang itu pendahaka mak bapaknya orang yang itu tidak meletakkan zakatnya pada tempatnya orang itu tidak memelihara puasanya kuat mencabur dan mengumpat orang itu kuat mencaci dan mengaibkan orang ah ha, tu mengumpat pada sudut agama dia apa Tapi kahwin dengan Kristen Apa ni ah, tu Kan Seterusnya mengumpat pada dunianya dan misal-misalnya kata Imam Al-Ghazali. Ada apa mengumpat pada dunia orang. Maka itu seperti engkau kata ia kurang ajar. Suka memperlecehkan orang saja. Orang itu tidak memandang apa kewajipan atas dirinya bagi orang. Orang itu memandang ada kewajipan orang sahaja baginya. Orang itu kuat makan, gelojoh, pelahap. Orang itu penidur. Tidur ia bukan pada waktunya dan lain-lain lagi. Tu mengumpat pada dunia lah. ni. Nah, Yang tu saya ambil cerita lah. Dia kutuk ni. Dia ni kaki tidur. Tidur je. Kan? Tengah makan, tidur. Tengah tidur, tidur. Saya cerita lah. Tengah dengar. Tengah semayang. Air macam-macam. Tidur. Macam tu. Makan kuat lah tu. Kan? Seterusnya mengumpat itu adakah haram ya? Ha, mengumpat tu dosa yang macam mana? Haram ke apa? Kata Qastalani dalam Irsyad As-Sari. Di tegah syarak akan kita mengumpat seorang itu akan setengah. Sebagai tegah haram. Dengan itifak ulama semuanya. Tetapi adakah mengumpat itu daripada dosa besar atau dosa kecil? Haram aku Mengumpat. Kata Imam Nawawi dalam Raudah. Menurut bagi Imam Ar-Rafi'ah. Itu daripada dosa kecil Kemudian diikutnya Dengan cakapnya pula Sesungguhnya pengenalan dosa besar itu Boleh juga diletakkan atas pengumpat itu Kalau begitu boleh dibilangkan Dia dosa Dosa besar kata Imam Nawawi dalam kitab Dan dalam Ar-Rawdahnya Boleh dikategorikan sebagai dosa Dosa besar Wah, Jangan main minum tuan Dosa besar Hah, Okay. Seterusnya mengumpat pada agama orang itu adakah berdosa juga? Kata Imam Al-Ghazali telah berkata satu kaum la ghaibata fiddin. Tiada nama mengumpat pada pada agama. Tu kata Imam Al-Ghazali. Jika kalau benci orang yang kena umpat itu sekalipun kerana mengeji barangnya, barang yang dikeji Allah Taala, maka menyebutnya dengan berbuat maksiat dan mengejinya itu harus jua. Tapi semua tokong berpahai. Ah ha, tu supaya jadi satu teguran bermula dalil yang menunjukkan atas harus mengumpat pada agama itu ialah barang yang diriwayatkan bahasanya telah disebut orang bagi Nabi SAW akan satu perempuan yang banyak puasanya dan sembayangnya tetapi mencabul jirannya maka sabda Nabi SAW ia perempuan isi isi neraka mengumpat yang seperti itu tidak mengapa kerana berhajat kepada mengetahui hukumnya dengan soal tidak asal maksudnya memperleceh atau merinaan ah. itu ini tak nampak. Dia bukan cerita perempuan tu tadi. Kan? Rajin berasa rajin semuanya tapi mencabul Dia nak tanya hukum. Tu, dia tak cerita. Dia tak nak lah kata niat. Ni niat nak dapatkan hukum. Ha, tu boleh. Mengumpat zalim orang. Ke atasnya bagaimana hukumnya. Kan? Orang zalim kat diri dia. Dia nak cerita ni macam mana. Kata Imam Nawawi rahimahumullahu ta'ala dalam syarah muslim. Harus bagi orang yang kena zalim itu pergi kepada sultan dan qadi dan lain daripada keduanya daripada orang yang memerintah atau pergi kepada siapa-siapa yang berkuasa melepaskan kezaliman orang yang zalim itu dan harus diumpat di hadapannya katanya si ini itu zalim dia ke atasku si anu itu berbuatkan hartaku begini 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 maka yang demikian itu sungguh pun menyebut kebencian orang di belakang matanya tetapi diharuskan oleh syarak kerana yang demikian itu satu perkara yang menjalankan hukum syarak ke atas yang zalim. Kita nak pergi cerita. Ah ha, tu, ni hu, ni live lah. Ni umpat yang dibolehkan. Ini Islam ni Islam. Islam ni dia tak rigid nah, kan, flexible. Dia ad-din ni, ad-din nasihat. Agama nasihat. Dia ajar, dia boleh bawa kita macam mana nak nak maneuver macam mana. Han to find a way out to to Islam. Okay... Jadi dia nak cerita orang buat zalim kat dia. Ah ha, dia kena bagi lah. Kita nak buat report orang buat kat kita. Kita kena bagi tahu dia ni macam ni macam ni. Ah ha, tu tak tahu. Seseorang mengumpat dan mengadu minta tolong ubahkan jahat orang-orang adakah harus dia? Kita pergi minta tolong orang. Kata Imam Nawawi harus ke, pergi kepada orang yang berkuasa minta tolong apa kiranya ubahkan jahat dan masyarakat yang berlaku seperti dikatakan si Anu itu suka melanggar dan suka gaduh atau dikatakan si Anu, si Anu itu tahik judi tiada kami boleh berhentikan boleh kiranya tolong akan kami berhentikannya dan seumpamanya yang demikian itu daripada perkataan yang dibenci oleh yang kena umpat mendengarnya tu kita nak pergi minta tolong orang lah kita kata Syekh aku tak boleh nak buat apa Tak boleh lah Tak boleh nak ajak macam mana Orang tolonglah. lah tunjuk Tunjuk-tunjuk kat dia ha, ah, tu boleh Kan yang seterusnya mengumpat dan mencaci tukang riwayat hadis Nabi SAW apa hukumnya? Ni kita mengumpat dan mencaci orang yang meriwayat hadis hadis Nabi ni. Kita kata apa lah tu? Apa hukumnya? Kata Imam Nawawi di dalam syarah Muslim dan ada pun mencaci tukang riwayat hadis dan saksi-saksi dan tukang jaga zakat dan jaga wakaf-wakaf dan menjaga harta anak yatim dan sebagai mereka itu wajib mencacinya pada waktu berhajat mencacinya dan tiada harus menutup apa keaiban yang diperbuatnya di atas hadis Nabi atau atas saksi-saksi atau atas harta wakaf zakat dan anak yatim harta yatim dan sebagainya. Maka tidak harus menutup kaibah mereka itu apabila ada orang yang mahu mengumpat dan mencacinya dan menegurnya orang yang mustahid berhak mengumpat menegurnya. Tiadalah bernama cacian itu umpat yang haram bahkan ia setengah daripada nasihat. Yang lurus hati, yang baik budi bicara maka ini hukum ijma' ulama' atau atas harusnya. Kata pada tempat lain lagi bahkan wajib ia kerana memelihara syariah Nah tu. kalau ada orang empat periwayat hadis ni. kalau hadis yang di ha, kan, periwayat yang bawa hadis itu adalah hadis palsu, maudak, mereka-reka kan Nabi kata siapa yang mereka-reka akan hadis ku, maka ambillah satu tempat di dalam neraka tu, kita boleh caci dia kita kata salah kita telah amanahkan orang jaga zakat, tiba-tiba dia pecah amanah kita boleh caci dia Marah dia, umpat dia. Sekadar kita nak bagi orang tahu dia ni bukanlah ahli dia. Tak boleh pegang amanah untuk nak betulkan keadaan. And just to stream, streamline, streamline balik. Jadi tuan-tuan muslim dan muslimat, Masanya sekadar itu dulu yang dapat kita kongsi. InsyaAllah panjang umur, murah rezeki. Bertemu kita sekali lagi di pertemuan yang akan datang dalam tajuk yang sama. Dalam masalah mengkabarkan aib belian orang apa hukumnya ah tu orang membeli satu di aib kerajaan tu jadi kita tengok itu untuk muslim yang semat sekarang itu dulu yang dapat kita mesti kita sudahi dengan doa auzubillahi minasy syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana ila al zalimin salatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala ashabihi ya Allah ya Rahman ya Rahim pun kalau dosa kami dosa keluarga ibu bapa kami dosa seluruh ahli keluarga kami ya Allah dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat ya Allah ya Allah hindarilah kami ya Allah daripada wabak yang sedang melanda kami ini ya Allah ya Allah hindarilah kami daripada ya Allah hindarilah kami daripada daripada penyakit covid ini yang kau angkat dalam penyakit covid ini ya Allah setelah mana kau telah memberi per... pengajaran dan ujian dan musibah dan bala kepada manusia ya Allah ke manusia itu berfikir ya Allah ya Allah ya Rahman Rahim masukkanlah kami dalam golongan orang beriman dan selamatkanlah kami dalam Islam dan selamatkanlah dalam iman ya Allah ya Allah ya Rahman Rahim jadikanlah kami ya Allah orang yang beriman ya Allah ya Allah ya Rahman rezekikanlah kepada kami ya Allah rezekikanlah kepada hati-hati kami ya Allah hati yang sentiasa tertawakal kepada-Mu ya Allah hati yang sentiasa kepada jemaah yang Hati-hati rindu kepada masjid-masjid ilmu ya Allah. Rabbana adina fi dunia sana. Fi al-akhirin ta'asana wa qinna. Zabana. MasyaAllah. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Takubal minkum.